1, 2, 3. Oke, sekarang kita teruskan lagi. Saya sekarang di R&R Tapah. Macam biasa, saya akan berhenti beli beli kacang rebus. Kacang rebus tu makanan favorite saya lah. Bila jalan dekat highway ni, mesti cari kacang rebus ya. Selalunya saya berhenti kat Tapah lah, ataupun Simpang Pulai. Tapi setakat ni memang selalu Tapah ada lah, kan? So beli untuk diri sendiri dan beli untuk ibu yang tercinta. Alright, teruskan perjalanan. Bismillahirrahmanirrahim. R&R Tapah eh. So bila kita tengok keadaan minyak, kejap, range tinggal berapa ya? Setakat ni daripada Shah Alam, ada satu takuk je yang kosong eh, turun satu takuk je. Turun satu takuk je daripada meter fuel dia. Satu takuk je turun, seperti anda dapat lihat. Dapat lihat ke? Harap dapat lihat lah eh. So range yang saya tengok dekat monitor ni 209 km, range yang tinggal. Tadi saya isi penuh 350 lebih range kilometer yang saya dapat. So sekarang turun kepada 209 daripada Shah Alam sampai ke sekarang ke R&R Tapah. So kita shoot terus ke Ipoh. Let's go. Okey, Moto Ninja 250 non ABS ni eh, non ABS. Memang stable setakat yang saya buat test ride ya. So saya selalu daily lah, saya buat daily ride daripada rumah ke office. Maknanya Shah Alam ke KL area Mount Kiara, so dalam pergi balik dalam 80 km. Tapi selalunya saya pergi dua kali, sebelah pagi dengan sebelah petang, pulang balik Shah Alam Mount Kiara. So dalam 160 km lah sehari, lebih kurang. So saya ni jenis suka, seperti anda tahu, saya ni suka jenis isi RM10. Sehari saya isi RM10. Nah, itu saya punya mark, saya punya indicator lah. Saya nak tengok G-Mac ke tak. So motor ni tahan RM10 sehari jika saya ulang alik dua kali lah, 160 km, bawa pula dalam 100-120. Ok, motor Ninja 250 ABS, non ABS ni, dia memang so bila saya pergi, kadang-kadang saya ikut Federal Highway. Siapa yang tahu Federal Highway memang jam. Kadang-kadang saya ikut jalan motor, kadang-kadang saya redah je ikut jalan kereta. So bila jam tu nimble, motor ni senang dikawal, taklah semudah kapcai, sport bike ni taklah semudah kapcai, itu anda semua kena faham lah. Tapi antara sport bike yang nimble, yang senang navigate dalam jam, ini antara motor dia lah, antara motor dia lah, selain R25. Kalau CBR250RR agak susah lah. Satu, sebab ready position dia pun memang sporty habis kan. So dan motor ni nimble dalam jam, dan apabila highway speed dalam highway speeding, memang planted kereta dia memang kereta pula motosikal ni planted, stabil, handling yang bagus, suspension yang okey. Apa lagi, time cornering best. Dan apabila highway ni macam ni, saya buat Shah Alam ke Ipoh ni, memang jalan ni kebanyakannya lurus lah. So memang stabil, dalam high speed, highway speed memang stabil.
1213 tu yang amat selesa, tak kisah, tak ada lebih pada tu, biasalah angin tu kan. Tapi memang stable lah, motor ni memang stable. Setakat ni jimat minyak juga. Jimat minyak. Aku tengah lipat, lihat di monitor. Daripada full bar tu, dia turun 1 bar je daripada fuel. Fuel indicator tu. Dan range pun dah sampai tapah dia pun masih ada 206 km. So saya rasa sekali isi memang cukup lah. Daripada Shah Alam, setakat Shah Alam ke Ipoh tu memang kacang lah. So dalam highway speed, memang dalam cruising ni, kira ni saya ni cruising, touring, memang best. Memang stabil, selesa. Seat dia ni ada keras sikit, tetapi tak rasa sakit bontot sangat lah. Tak rasa kepas bontot tu sangat lah. Bontot tu tak rasa kepas sangat. Lepas tu riding position dia pun sport touring, macam seakan sport touring lah. Mestilah dia menunduk sikit, dia sport bike. Tapi memang okey lah, handlebar dia pun tinggi kan. Ada riser ni pun okey lah. Okey, memang okey bagi saya. Untuk tinggi saya 172, memang agak okey. Ready position dia selesa sangat. Tak kira lah waktu saya buat daily ride, ataupun cruising dalam di highway, untuk touring memang selesa. Tak rasa pun sakit dekat pinggang. Waktu sekarang lah, tak tahu lah sekarang rasa ke tak. Di tapak tangan pun okey, saya dah dapat position yang okey sebab saya dah review dah ABS dengan non ABS, Ninja 250 model NAS ni. So saya dah boleh adjust, ada masa memory kan, body kita dah boleh menerima, dia ingat position yang bagus. So position dia, riding position dia memang betul-betul santai lah, memang best lah, memang bagi saya memang best lah. Tak payah cakap banyak lah, memang best lah. Nak tipu buat apa kan, tak ada baik dah nak tipu. So memang jujur, saya jujur ni memang dengan harga dia kan, untuk motor 250cc ni, 250cc ni memang berbaloi sangat. Buatan dia anda jangan risau, buatan dia, ada orang kata modernas, memang kualiti modernas. Tak bro, kualiti modernas pun tak ada masalah. Motor Domina, motor pasar yang saya review pun bagus. Ini totally motor Kawasaki, anda kena faham tu. Cuma dia distribution dia oleh pihak Modenas. Tapi barang semua Kawasaki bro. Standard Kawasaki, semua solid. Saya dah test R25 baru tu. R25 baru tu pun tak solid macam ni. Tak rasa solid. Buatan dia, kualiti dia, kualiti barang dia. Tank dia memang kualiti lah, memang kualiti. So tapi tu bila riding seorang, untuk apa tu, dia punya tempat duduk ni kan, untuk penumpang belakang agak keras sikit lah. So bila saya bawa penumpang di belakang, memang dia ada kata tak selesa lah, tak selesa. Kalau short distance okey, kalau long distance memang parah lah. So kalau nak tukar seat belakang tu, tukar seat belakang tu yang selesa punya, tambah padded sikit, tambah span lagi padded, dan tukar yang betul-betul lembut untuk penumpang belakang lah. Kalau biasa yang bawa penumpang lah, bawa wife ke kan. So kalau untuk seorang memang sedap lah. Side mirror dia pun jelas, kita dapat lihat. Transition, gearing transition dia pun smooth sangat sebab dia assist and slipper clutch. Dia punya throttle response pun okey, bagus. Power delivery dia bagus. Dia tak terlalu mengejut kan, tapi bila power tu, bila kita nak, dia ada kan. Dia on high RPM. Ini kena main long. Ini bukan main shortnya. Dia punya torque tu ada kurang sikit awal tu, awal RPM tak berapa. Tapi bila dia pergi high RPM, kita main long,
Memang motor ni pergilah. Bila pergi tu kena jaga-jaga sebab dia boleh lajak eh, sebab motor ni memang power. Power tu ada bila kita nak. Eh. Alright. So nantikan review saya. Review apa lagi ah? Nantilah saya buat POV sikit ke, sebab saya dah review dah. Buat walk around untuk Ninja 250 ABS, sama je dengan ni, tak beza pun spek dia, cuma ada ABS, ada ABS tu je. Okey, tapi kalau anda nak juga saya akan buatlah sikit. Okey. So ada apa-apa sila, jangan lupa subscribe, like, share dan komen. Walaupun saya banyak review kereta dan ini baru-baru ni saya review motosikal, jadi minat pula motosikal. Tambah sekali, tambah pula dengan brand Morena sini, memang team marketing Morena sini memang betul-betul bagus lah. Betul-betul bagus dan terbaik lah. Okay, so apa-apa komen saja, Roger. Jangan risau, saya akan balas komen anda. Itu saja kot. Ada nanti saya buatlah video cornering sikit-sikit lah. Bab motor, motor ni memang padu bab cornering dia. Memang syadu. Memang sedap je. Semua jalan ada corner sikit pun nak cornering turun badan. Tak tahu lah kenapa kan. Aduh, ketagih. Okey, itu sajalah. Daripada saya Khairus dalam channel Cars and Fitness Khairus. Assalamualaikum bro.